Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Abdullah Hassani bin Marzuki, nombor metrik B2500562. Jadi saya di sini aa, nak bercakap tentang uruf. Baik. Pertamanya kita akan masuk dulu kepada pengertian uruf. Ha. Dari segi bahasa Uruf ni bermaksud Adat Dan perkara senang diterima Manakala Dari segi istilah pula Apa saja yang diketahui Oleh manusia Dan mereka ni memperhatikannya dalam kehidupan ha, Sama ada berupa Perbuatan Perkataan Atau apa yang tidak melakukannya Okey. Sesetengah ulama uh, tidak membezakan antara uruf dan adat ni. Ha. sama ada dari segi perbatang, perkataan atau warisan yang telah ditinggalkan. Okey. Jadi nak mudah faham sini uruf ni bermaksud lebih kepada kebiasaan. Kebiasaan kita yang kita buat. Ha, sama ada kita ke masyarakat ke ha, gitu. Okay. Uh, yang kedua kita akan masuk kepada bahagian uruf. yakni ada tiga. Yang, yang, pertama dari aspek kandungan. Yang kedua dari aspek ruang lingkup. Manakala yang ketiga dari aspek syarak. Ha, uh, baik, kita masuk dulu kepada dari segi aspek aspek kandungan ha, uh, dan juga ia terbagi kepada dua bahagian Biar kita mas masuk dulu kepada Uruf perkataan atau lafaz Uruf uh, Ialah pengenaan sesuatu perkataan Atau ayat Di kalangan ses sesetengah masyarakat Yang berbeza Dengan makna asal Okey Dan ia juga ni dapat difahami Secara spontan oh, Tanpa Memerlukan perantaraan Haa jika jika perkataan atau ayat a uh, difahami dengan dengan menggunakan a uh, logik akal ataupun penunjuk maka ia adalah majas bukannya uruf ha uh. okey kita ambil contoh kita ambil contoh seperti perkataan walat walat a uh, yakni bermaksud a uh, yakni yang digunakan pada uruf a uh, huruf untuk kanak-kanak lelaki untuk kanak-kanak lelaki sahaja Aa, sedangkan maksud walak tu asalnya merangkum, merangkumi lelaki dan perempuan Aa. Okay. Aa, baik huruf perbuatan atau amali tadi perkataan okay, yang ni perbuatan pula okay. Uruf huruf amali ni ialah maksud dia perbuatan atau amalan yang sudah menjadi kebiasaan Manusia uh, Maksud kegiatan biasa Adalah kegiatan yang Bersangkutan dengan kehidupan biasa Tanpa melibatkan akak uh, Akak dahak Seperti makan, minum dan sebagainya lah Contohnya Kita ambil Kebiasaan masyarakat Malaysia Yang menjadikan nasi tu Oh nasi tu Sebagai makanan asasi makanan kata makanan penting lah oh, untuk kita menjalani kehidupan okay. Uh, okay. contoh lain bagi uh, uruf amali dari segi urusan kemasyarakatan uh, ialah kebiasaan penjual yang menghantar barang yang berat uh, ke tempat pembeli ke tempat uh, yang ditinggal oleh pembeli kebiasaan masyarakat ni yang menjual tanpa melafazkan uh, ijadah kabul. Ha. Okey. Next kita akan masuk kepada dari aspek uh, ruang, lim, ruang lingkup. Ha, terbagi kepada dua bahagian. Uh, uruf am dan uruf kos Ha, jadi kita masuk dulu kepada uruf am. Yakni uruf umum. Ha perbuatan atau perkataan yang menjadi kebiasaan bagi seluruh penduduk semua negara Islam sama ada ia baru ataupun lambat eh, atau pula lama atau dengan kata lain uruf am ni uruf umum ni ialah sesuatu perkara yang sentiasa diamalkan oleh seluruh umat Islam ha kita ambil contoh seperti ah akad tempahang yakni akad al ist al istisna ha ini ke iaitu jual beli melalui tempahan dengan mendahulukan bayaran cengkerang ha begitu juga dengan bayaran penggunaan tandas awang tanpa mengira kadar air okey kita masuk huruf kos yakni huruf uh, khusus ha Okay, yang bermaksud perkara-perkara yang menjadi kebiasaan Sesebuah negara, masyarakat atau kumpulan-kumpulan tertentu Dan ia berbeza mengikut keadaan dan situasi yang mempengaruhinya ha, Dia ikut situasi ha, okay, Kita ambil contoh aa, macam Kebiasaan masyarakat Islam Melayu yang tidak berkasut di dalam rumah dan menganggap perkara itu adalah tingkah laku yang tak sopan yang tidak elok. Ha. Yang ketiga kita akan masuk kepada dari aspek syarak. Ha, terbagi kepada dua. Yakni uruf sahih dan uruf ah ha, fasid. Ha. Jadi kita masuk dulu uruf sahih yakni uruf yang betul uruf sah ini ialah perkara yang menjadi kebiasaan bagi manusia dan tidak bertentangan dengan nas syarak ijma' maslahah dan tidak membawa kepada kemudaratan ha. contohnya uruf sah yang uh, jual beli tanpa lafaz ijab qabul. Adalah uruf sah Kerana apa? Kerana ia tidak bercanggah dengan mani mana nas al-Quran dan as-Sunnah. Al uruf sah ini juga dia ni merangkumi banyak perkara yang merupakan uruf di zaman jahiliyah dan selepas itu di, diakui oleh Islam. Seperti adyah dan as-Salam. Ha. Berdasarkan dari syarat seperti Kewajipan suami Memberi nafkah makanan dan pakaian Kepada isteri mengikut kemampuan Perkara ini disebut oleh Allah dalam Al-Quran A'udhu billahi minasyaitanir rajim Walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlainika milain Yaman arada ayyutimmarru'a 'ala al-mawludi lahu rizquhun naqifatuhun bil ma'ruf. Maksudnya dan ibu-ibu hendaklah menyusui anak-anaknya selama 2 tahun penuh bagi bagi yang ingin menyempurnakan penyusuan. Okey, kewajipan ayah menanggung makan dan pakaian mereka dengan cara yang sepatutnya. Okey, kita masuk kepada uruf fasih. Jadi uruf yang rosak Uh, yang bermaksud perkara yang menjadi kebiasaan bagi manusia tetapi ia bertentangan dengan syarak atau sesuatu yang menghalalkan perkara yang haram atau mengharamkan sesuatu yang halal huruf ini juga uh, adalah setiap yang menyalahi syarak dan membawa kemudaratan kepada ma kepada manusia serta tidak mendatangkan apa-apa kebaikan seperti pinjaman yang berbentuk riba sama ada da, uh, daripada band atau individu permainan berbentuk perjudian peracunan dan sebagainya walaupun perkara ini ataupun kegiatan ini menjadi perkara lumrah perkara yang biasa di kalangan masyarakat tetapi ia bercanggah dengan nas-nas dengan nas-nas al-Quran yang jelas. Ha dia bercanggah. Uh, baik. Uh, hanya itu saja yang saya nak nak uh, sampaikan. Jadi se, uh, selepas ni saya akan uh, memberi kepada Mukri untuk sambung uh, tentang a uh, bahagian seterusnya. syarat-syarat uruf Yang pertama bersifat mutarik atau ghalik Maksud mutarik di sini ialah Uruf hendaklah menjadi amalan berterusan di kalangan pengamalnya Jika sesuatu perkara itu kurang diamalkan oleh pengamalnya Ia tidak dikira sebagai uruf mutarik atau ghalik Umpamanya menyegerakan sebahagian mas kahwin Serta menangguhkan sebahagiannya dikira sebagai uruf mutarik jika ia adalah amalan bagi setiap perkahwinan dalam sesuatu kawasan atau negara yang kedua wujud semasa berlakunya sesuatu permasalahan uruf yang hendak dirujuk dalam sesuatu permasalahan hendaklah wujud ketika berlakunya permasalahan tersebut jika kewujudan uruf tersebut terkemudian dari berlakunya permasalahan tersebut ia tidak diterima sebagai rujukan dalam penetapan hukum bagi permasalahan tersebut yang ketiga pula tidak terdapat persepakatan ahli akad yang, yang bertentangan dengan uruf. Kaedah ini diiktiraf selagi tidak dapat persepakatan lain yang bertentangan dengan uruf. Contohnya, kerosakan rumah sewa yang pada asalnya ditanggung oleh tuan rumah sendiri, tetapi mengikut uruf akadnya ialah segala kerosakan akan ditanggung oleh penyewa dan bukan oleh tuan rumah. Faham? Yang keempat Iaitu tidak bertentangan dengan kehendak Nas Ini merupakan Ini merupakan syarat terpenting bagi penggunaan uruf Tidak mustahil Tersalah berbanding dengan Nas Begitu juga tidak beju, Begitu juga Tindakan Sebahagian cendekiawan Islam moden yang mengharamkan poligami Secara total dengan alasan suka berlaku adil disebabkan keruntuhan akhlak manusia mutakhir ini adalah salah kerana bertentangan dengan kehendak nas jika diamalkan uruf yang bertentangan dengan kehendak nas maka ia mengakibatkan, mengakibatkan banyak ayat al-Quran dan hadis dicanggah dan dibatalkan kehendaknya kesimpulannya Uruf ialah amalan atau kebiasaan yang diamalkan oleh manusia dalam kehidupan seharian. Ia diterima sebagai salah satu sumber hukum oleh jumhur ulama walaupun berada di luar nas syarak. Uruf berperanan penting dalam penetapan hukum fiqh, seperti menyokong dan menghuraikan dalil serta membantu pemerintah dalam membuat keputusan hukum. Sekian daripada saya oh, Baik Ok Pada tajuk seterusnya pula Iaitu tajuk istisahab uh, Pengertian tajuk istisahab ini Daripada segi bahasa Yang bermaksud menyatakan Membawa serta dan tidak melepaskan sesuatu Dan dari segi istilah pula um, Istisahab ini bermaksud Selalu menetapkan apa yang telah ditetapkan Dan selalu menafikan apa yang telah dinafikan Okay. Bagi penerangan kepada istilah istishab ini Yang bermaksud Apa yang diketahui keberadaan satu hukum pekara di masa lalu Kemudian ada keraguan soal ketiadaannya Maka kita akan menetapkan bahawa hukum tersebut Masih ada sebagai upaya berpegang kepada keberadaan hukumnya di masa lalu Dan juga Apa yang diketahui ketiadaan hukumnya di masa lalu Kemudian ada keraguan ataupun was-was soal keberadaannya Maka diputuskan untuk ketiadaannya itu sebagai upaya berpegang kepada ketiadaan hukumnya di masa lalu Oleh demikian, siapa yang diketahui kehidupannya di waktu tertentu Maka kita harus menetapkan dirinya masih hidup hingga ada bukti ataupun dalil yang menetapkan yang menunjukkan bahawa dirinya itu telah meninggal dunia barang siapa yang menikahi perempuan yang dengan dasar statusnya yang masih gadis kemudian dia mengaku-ngaku bahawa perempuan perempuan yang dinikahinya itu ber, berstatus janda <coughs> setelah melakukan hubungan intim maka pengakuannya tersebut tidak diterima tanpa ada bukti ataupun dalil Okey. Dan yang kedua pula iaitu jenis-jenis istishab. Itis istishab ini astagfirullah. Istishab ini adalah hukum mubah yang asli terhadap segala segala sesuatunya iaitu segala sesuatu yang bermanfaat dari benda eh sesuatu yang bermanfaat dari makanan, minuman, haiwan, tanaman dan juga benda mati di mana tidak ada dalil pun yang mengharamkannya. Okey dalil dalam dalam Al-Quran iaitu yang berbunyi Dialah Allah yang menjadikan segala yang ada di bumi untuk kamu. Surah Abal, Surah Al-Baqarah ayat ke-29. Daripada ayat di atas jelaslah bahawa limpahan nikmat dan penudukan seluruh yang ada di muka bumi ini untuk kepentingan manusia tentunya tidak berlaku kecuali jika memanfaatkan semua yang ada mubah hukumnya ataupun harus hukumnya Adapun segala sesuatu yang membahayakan Adalah haram hukum aslinya Okey Yang kedua pula Istishab yang bermaksud Berterusan ataupun berkekalan Ataupun bahasa, bahasa muda dia adalah Pada asalnya Seseorang individu tersebut Terlepas daripada bebanan Dan juga kewajipan syarak sehinggalah Terdapat dalil atau bukti yang menunjukkan Bahawa dia itu Kena wajib untuk memikul tanggungjawab tersebut Dan yang ketiga pula Istishab adalah sifat ataupun kekuangan yang menetapkan hukum sehingga hingga ada, hingga ada dalil yang menyatakan kebalikannya Okey. ketiga pula, Dan yang seterusnya iaitu keabsahan istishab Ataupun kebenaran istishab Istishab ini dianggap sebagai hujah untuk menetapkan hukum perkara yang berlaku sebelumnya dan menolak apa yang bertentangan dengannya. Jadi, inilah makna perkataan mereka. Istishab ini merupakan hujah dalam penafian dan bukan dalam penetapan hukum. Okey. Sedangkan ulama lainnya seperti ulama Hanabilah dan juga ulama Syafi'iyah yang menyatakan bahawa istishab ini merupakan hujah dalam penetapan dan penafian erti kata yang lain dengan ditetapkannya hukum yang sebelumnya seakan-akan keberadaannya tetap akan berlaku dengan dalil yang baru hal itu disebabkan kerana istishab ini mengharuskan adanya dugaan rojih dan juga kuat berlakunya sesuatu sebe seperti sebelumnya Dugaan yang kuat diperhitungkan di dalam hukum hakam syaiyah, syai, hukum syariat amalia Nama saya Muhammad Aziz Nafa bin Azali, nombor matrik B250055. Saya akan hari ini saya akan membincangkan tentang catatan dalam dalam masalah istishab. Yang pertama pada hakikatnya istishab ni tidak meletakkan hukum yang baru akan tetapi, dengannya hukum yang lama terus berlaku dengan dalilnya yang diperhitungkan yang kedua, istishab tidak dijadikan pegangan kecuali jika tidak ada dalil khusus dari hukum sebelum masalah contohnya, seperti ulama' fiqh berusaha keras dalam mencari dalil namun mereka tidak menemukannya akhir sekali, mereka pun berpegang kepada istishab Seterusnya kaedah-kaedah yang dibangun di atas dasar istisnah. Istisnah. Yang pertama dasar hukum segala sesuatu ini adalah mubah iaitu uh, iaitu jika buat sesuatu tu uh, tidak mendapat pahala dan tidak mendapat dosa dan jika ditinggalkan uh, tidak juga tidak mendapat dosa dan tidak mendapat pahala dari kaedah ini dapat disimpulkan bahawa seluruh akad, tindakan dan muamalah di antara manusia adalah mubah hukumnya. Yang kedua, asli segala sesuatunya tidak ada tanggungannya. Contohnya, tersangka adalah orang yang masih bebas dari tuduhan hingga betul-betul ada bukti yang menjeratnya sebagai tersangka. Yang ketiga, keyakinan tidak boleh hilang dengan keraguan. Aa, barang siapa yang berwuduk kemudian ragu soal kemudian ragu soal wuduknya yang batal maka dia tetap berwuduk atau wuduknya tetap ada Aa, barang yang kedua pula barang siapa Barang siapa yang telah berlaku nikahnya Maka talian pernikahannya tidak putus Kecuali dengan keyakinan Dengan demikian Sekadar keraguan sama sekali tidak mampu Melemahkan kedudukan keyakinan Kesimpulannya Secara lazimnya istishab tetap menjadi sandaran Kepada kebanyakan mujtahid Dan diguna pakai sebagai sumber hukum Apabila tidak ditemui dalil lain Walau bagaimanapun Ia bukanlah merupakan satu dalil berasingan yang berdiri sendiri bagi menetapkan hukum baru bahkan ia memperlihatkan berterusan hukum yang lepas apabila mujtahid merasakan kesangkaan tidak ada dalil yang mengubah hukum itu oleh itu apabila ia bertentangan dengan dalil lain maka dalil yang lain itu didahulukan dengan ini berakhirlah dengan ini berakhirlah pembentangan slide video daripada kumpulan kami Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh